Datuk Pengerusi Tetap, timbalan-timbalan Pengerusi Tetap, penasihat-penasihat parti, perwakilan, ahli-ahli, kita amat teruja dengan kehadiran tetamu-tetamu kita hari ini yang terdiri daripada parti-parti pembangkang yang lain. Termasuk timbalan Presiden Parti Keadilan Rakyat PKR yang berhormat Datuk Azrin Ali. Marilah kita menyampaikan ucapan terima kasih kepada tetamu-tetamu kita dengan cara tradisi. Datuk Pengerusi Tetap, Sidang Perwakilan, tujuh nilai budaya parti jadikan amalan setiap ahli. Kehadiran saudara-saudari amat dihargai, tanda sokongan tidak berbelah lagi. Mentari bersinar di balik Kinabalu, memberi cahaya penuh tabah. SAPP pantas bergerak maju. Marilah saksikan impian mematapakan Sabah. Persidangan ini adalah yang terakhir sebelum pilihan raya umum akan datang. Maka saya berkeyakinan bahawa menjelang persidangan akan datang, SAPP akan menerajui Kerajaan Negeri Sabah. Seperti yang kita sedang maklum, segala pergerakan untuk perubahan atau movements for change terdapat seorang pemimpin sebagai ikon mengetuainya. Di rantau ASEAN sahaja, Aung San Suu Kyi dan Corazon Aquino adalah contoh yang merupakan sebahagian dari pemimpin order lama kepada order baru di negara mereka masing-masing. Di Malaysia pada era kini, memimpin perubahan itu bagi Malaysia ialah saudara Anwar Ibrahim. Terdapat ramai rakyat biasa, masyarakat sivil dan pertubuhan-pertubuhan yang bukan anggota mana-mana parti politik. Kumpulan-kumpulan ini seharusnya dianggap sebagai gabungan kuasa pembangkang bersama untuk mewujudkan perubahan kerajaan. Oleh sebab itu, Ketua Pembangkang Nasional Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak seharusnya dihadkan sebagai hanya pemimpin kepada parti pembangkang, tetapi harus dianggap sebagai pemimpin kepada semua golongan dan rakyat yang menentang rejim yang berkuasa masa kini. Dengan izin Datuk Chairman Delegates, All National Movements for Change have an iconic image of its leader. In ASEAN alone, Aung San Suu Kyi and Corazon Aquino were leaders of change who were part of the old order but who led the change to a new order in their nations. In today's Malaysia, that leader for change is Anwar Ibrahim. There are many ordinary people, civil society and organizations who do not belong to any political party. These people should also be considered as part of the combined opposition forces that come together to bring about a change in government. Therefore, the national opposition leader, Dr. Sri Anwar Ibrahim, should not be restricted as the leader of only an opposition party or a grouping of parties, but the leader of all the forces and all the people opposed
to the current ruling regime. 다섯 fungsi sidang perwakilan. SAPP meninggalkan kerajaan campuran pada 17 September 2008. Pemimpin-pemimpin kita di semua peringkat secara terhormat mengumpankan jawatan-jawatan kerajaan mereka dan menyertai pembangkang demi pejuang untuk Sabah. Pada tarikh itu juga, Majlis Tertinggi kita telah meluluskan 8 perkara deklarasi perubahan rakyat. Pada hari yang amat membanggakan itu, SAPP sendirinya mengisytiharkan autonominya sendiri sebagai sebuah parti politik. Dan pada hari itu juga, SAPP mengambil langkah berani keluar dari kerajaan dan berjuang dengan gigi untuk otonomi Sabah di dalam Malaysia. Kita tanpa berganjak, kita tidak meminta kerusi atau jaminan untuk tetap menang. Kita tidak diminta diberi lebih masa atau itulah inilah. Kita serukan, ya, kita akan berjuang, maka kita tetap berjuang. Dua ahli parlimen kita berkata, dia ada kepercayaan terhadap Perdana Menteri, maka mereka teruskan sahaja. Kita kata kita akan keluar dari kerajaan yang memerintah itu, maka ya, kita bertindak betul kerana kita menyedari bahawa kita berada di pihak benar dalam sejarah. We did the right thing because we know we are on the right side of history. This is the integrity and credibility of SAPP. Dan pada persidangan ini, semangat ahli-ahli kita saya lihat amat tinggi dan jentera sudah bersiap untuk bersiap sedia untuk bertempur. Kata pengerusi sidang perwakilan, misi kita adalah untuk mewujudkan sebuah kerajaan yang amanah dan masyarakat yang progresif, adil dan sejahtera. Dibantu 7 nilai parti kita, perjuangan kita untuk perubahan ialah deklarasi 8 perkara untuk rakyat. Dan pada hari ini, parti kita melancarkan manifesto bagi pilihan raya umum akan datang. Manifesto ini adalah tambahan kepada reformasi tanah dan plan ekonomi kita. Kita amat berterima kasih kepada jawatan kuasa manifesto yang telah dapat menyiapkan manifesto tersebut. Bersama dengan reformasi tanah dan plan ekonomi, manifesto ini merupakan asas untuk kerajaan baru negeri Sabah. Kita merakamkan ucapan terima kasih kepada Datuk Haji Mohd Noor bin Mohd Nansor selaku pengurusi jawatan kuasa dan ahli-ahli jawatan kuasa tersebut atas sumbangan dan kerja okodo mereka. Tuan pengurusi sidang perwakilan, dengan izin, ladies and gentlemen, in understanding our Sabah situation today, it is always helpful to have a historical perspective of Sabah. As such, I point out 3 defining events that decisively changed the course of Sabah's history. First is the Malaysia Agreement of 9 July 1963. That transferred national sovereignty from London to Kuala Lumpur on September 16, 1963. Second, the mysterious aircrash of June 6, 1976, in which our top leaders perished, followed by the signing of the oil agreement in the same month in return for 5% royalties.
The third defending event is the entry of UMNO into Sabah in 1991, which injected Malayan federal politics directly into Sabah's political system. The effects of all these three events can only be corrected by first defeating UMNO Barisan Nasional in the coming general election. Thereafter, the new order in Malaysia will, as promised, return 20% of the oil to Sabah. And as Sabah, SABP Sabah Autonomous State Government will pursue a comprehensive review of the state-federal relationship such that the letter, the spirit and the intent of the Malaysia Agreement of 1963 will be respected, whereby an autonomous Sabah will enjoy the fruits and benefits of Malaysia as promised in 1963. To protect the autonomy of Sabah and the identity of Sabahans, an SABP state government will also issue Sabah IC to qualified Malaysians in Sabah. Datuk Pengerusi Sidang Perwakilan dalam memahami keadaan Sabah masa kini adalah amat membantu sekiranya kita menghayati perspektif sejarah Sabah atau historical perspective. Maka saya mengenal pasti tiga kejadian amat nyata, three defining events yang merubah hala tuju Sabah. Pertama, ialah Perjanjian Malaysia 9 Julai 1963 yang meminta kedaulatan kita dari London ke Kuala Lumpur pada September 16, 1963. Kemudian tanpa diduga, kejadian nahas kapal terbang pada 6 Jun 1976 di mana pemimpin-pemimpin Sabah terkoban, diikuti perjanjian minyak ditandatangani tergesa-gesa dalam bulan itu juga dengan pulangan hanya 5% royalti. Kejadian ketiga ialah kemasukan UMNO ke Sabah pada tahun 1991 yang menyerapkan politik persekutuan Melaya secara langsung kepada sistem politik Sabah. Kesan kesemua ketiga-tiga kejadian ini hanya dapat diperbetulkan sekiranya, pertama, UMNO BN ditewaskan bala pilihan raya umum akan datang. Supaya order atau kuasa baru akan seperti yang dijanji mengembalikan 20% royalti minyak kepada Sabah. Dan SABP sebagai sebuah kerajaan yang autonomous akan menuntut satu kajian semula hubungan negeri persekutuan secara menyeluruh supaya wadah, kehendak dan semangat Perjanjian Malaysia 1963 dihormati, di mana Sabah dapat menikmati faedah Malaysia seperti yang dijanjikan tahun 1963. Demi untuk mempertahankan otonomi Sabah dan identiti rakyat Sabah, Tulen Sabah, Kerajaan Negeri Sabah yang diterajui SABP akan mengeluarkan kad pengenalan Sabah ataupun Sabah IC. Sabah IC dikeluarkan kepada semua rakyat Malaysia yang berkelayakan di Sabah. Yang contoh ini saudara Najib Maitan dari Sipitang. Seorang plaintif dalam kes Bernard Fung dan Najib Maitan berlawan dengan Kerajaan Malaysia dan Kerajaan Sabah mengenai bonus hasil. Inilah kita gunakan contoh Sabah IC untuk orang Malaysia di Sabah.
Tata Pengerusi Sidang Perwakilan, kini terdapat dua kes mahkamah yang melibatkan parti dan ahli-ahli kita mengenai kepentingan awam Sabah. Pertama ialah kes fitnah mengenai nahas kapal Jun 6, 1976, di mana kes ini sedang dirayu. Bagi kes yang kedua, kes bononisasi, saudara Bernard Fung Fong Chen dan Muhammad Najib Maidan Dali versus Kerajaan Malaysia dan Kerajaan Negeri Sabah. Ahli-ahli kita telah menang pusingan pertama. Di mana Mahkamah Tinggi memutuskan sabahan rakyat Sabah ini berhak berdasarkan perlembagaan untuk memastikan supaya segala jaminan yang diberi kepada Sabah dan Sarawak di dalam Perjanjian Malaysia 1963 dipatuhi. Kita mengucapkan terima kasih kepada peguam-peguam kita, saudara Ken Yong Chi Man dan Peter Marajin. Dan penasihat dan para penyokong atas perkhidmatan jitu kepada Sabah dan kepada semangat Malaysia. Sebenarnya, bonanisasi adalah perkara nombor 8 dalam memorandum 20 perkara. Bonanisasi is point number 8 in the 20 points memorandum. Ini mengiktiraf bahawa 20 perkara masih kekal, masih relevan dan sah. Perkara-perkara lain seperti immigration, tarif dan finance, kedudukan khas bangsa anak negeri Sabah dan tanah, perhutanan dan kerajaan tempatan juga relevan. Kata pengerusi sidang perwakilan, bagi pihak majlis tertinggi, saya mengucapkan terima kasih kepada ahli-ahli parti kita yang ada di Sabah, di Labuan dan di Kuala Lumpur atas sokongan dan komitmen mereka kepada parti. Sokongan, komitmen dan perbantuan anda adalah amat penting pada bulan-bulan akan datang yang akan membawa ke pilihan raya umum yang tak lama lagi akan diadakan. Pada asasnya, kita mengenal pasti kawasan-kawasan yang akan kita tandingi. Oleh sebab kita mempertahankan prinsip otonomi untuk Sabah, maka SAPP akan bertanding di majoriti kawasan Dewan Undangan Negeri. Walaupun demikian, kita hanya akan bertanding di beberapa kawasan parlimen di mana peranan kita ialah untuk membantu parti-parti pembangkang lain untuk membawa perubahan kerajaan persekutuan. Di kawasan-kawasan yang mana tiada calon SAPP, kita akan membantu parti pembangkang lain yang mempunyai situasi cerah untuk menewaskan calon mereka sendiri. Saya berdiri di hadapan anda hari ini dengan penuh keyakinan kita dapat mencapai situasi menang-menang atau win-win formula dengan parti-parti pembangkang lain dalam menentang BN pada pilihan raya umum akan datang. Sebelum saya mengakhiri ucapan saya ingin mengucapkan terima kasih kepada saudara Steven Gaimin, seorang GKB sejak umur 20 tahun. Kerana memberi laluan kepada ketua GKB baru,
Sheikh Nur Fazilah Hamzah. Seorang GKB sejak umur 15 tahun. Parti juga mewujudkan badan muda nita bagi wanita-wanita muda. Di bawah Cik Felicia Tong, di mana beliau juga seorang GKB sejak umur 16 tahun. Sejak 15 tahun lalu, SFPB telah melatih 5,000 GKB. Ramai yang masih aktif sebagai ahli parti. Ada yang ahli generasi kedua seperti Felicia. Ada yang sudah menjadi ibu bapa. Maka ada generasi ketiga dalam perjalanan. Ada beberapa orang GKB sudah menjadi ahli majlis tertinggi. Ahli-ahli muda ini dan ramai lagi ahli-ahli muda yang baru sahaja menyertai parti. Mereka inilah yang akan menjadi penting dan masa depan parti. Orang-orang muda ini yang memberi harapan kepada kita bahawa perjuangan kita tidak tersia-sia. Maka dengan kata-kata keyakinan untuk masa depan, saya dengan sekelompoknya merasmikan persidangan parti 2012.